bukan dari YouTube. Pakcik dapat perlu buy lah cok. Alam menang upload eh? Ya ya ya, pakcik tak main. Alam menang upload. Kalau up menang upload, kalah delete. Eh, kenapa mana boleh macam tu? Mana boleh? Tipu lah. Yang semestinya, mesti Maggie Curry akan terciduk dengan pakcik. Kita nak pakai ni, alukat, alukat. Pakcik akan pakai alukat sekarang. Terbaik lah tu pegang. Ni pakcik. Fuh. Nampak kaki dia. Cantik baju dia. Terbaik. Dengan pedangnya. Lanun, lanun. Samurai. Lanun wanita beraksi. Pakcik mana boleh bermain? Semua pakcik komen. Pakcik tengah tadi tentang fokus, cok. Novel Hakim, sorry. Pakcik doakan saya sihat selalu. Amin, abengok. Saya tak boleh nak line sangat Facebook sekarang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abengok, terima kasih tolong pakcik share. Kasih tak korang. Ini abengok. Abengok, ngasih abengok. Fuh, Saber Johnson, Cyclops, Hayabusa, sekali lagi, Maggie Curry. Dengan Ruby. Mantap ni. Pakcik dah tahu dah nak pakai Leslie ni macam mana. Aduh. Berkat ajaran Miao. Pakcik akan menggunakan teknik Miao itu. Arti tu pakcik simpan je. Baik bos. Pakcik kena fuck dulu. Pakcik sokong apa team Euro? Pakcik sokong Malaysia. Mereka dah agak pakcik kat Malaysia. Dah agak dah. Memang dah agak dah. Ini Miao Chu. Oh, ya ni Miao Chu. Kalau tekan ski satu, dia tak nampak kita Miao eh? Nampak. Tapi kalau dalam semak susah nak nampak. Tapi dia tak boleh attack pakcik, faham tak? Dia kalau contohlah Mia bagi contoh Hayabusa kan. Kalau Hayabusa nak ulti tu pakcik skill 1. Dia tak dapat dia tak dapat ulti kat pakcik. Oh macam tu eh Hayabusa. Si macam Saber pun sama. Selagi skill 1 pakcik tu jadi helmu naik dia tak dapat ulti pakcik. Oh mana best lah pakai Leslie ni. Mia kado tiba. Ni Mia Sado mana? Dia Mia Sado apa? Apa yang ngomong Mia? Mia Sado kalau kita tekan basic attack dia hilang eh. Skill 1 tu eh. Mia Kenji. Oh apa semua Mia ni? Pakcik. Semua puji Mia. Romi Ayaomi. Romi Ayaomi. Dia suruh teka umur dia. Oh mesti umurnya 21. Hai 21 umurnya. 21 ke umur kamu? Eh Miao, Miao cakap je terus ramai orang. 52. Miao handsome gila. Apa benda lah? Apa pacar sampai 2 ni pening cok. Apa pacar sampai 2? Oh Afi punya. Baca lah Afi, baca. Mantap lah Miao infonya. Miao telah jadi caster saja Miao. Miao kacak tiba. Apa benda ni? Tui dah. Cukup cukup. Mana Mio nak letak muka Mio ni? Pakcik umur berapa dah? Pakcik, seluruh Mio dah teroya lah. Kembang. Terus cakap betul je. Kalau dia basic attack dia hilang halimunan tu Mio. Macam tu. So pakcik nak lari, pakcik lari jangan tengok basic attack, pakcik lari terus. Sekiranya satu lari, sekiranya satu lari. Salah pakcik umur saya. Salah. 15 cok. Serius ke? Baca lah Fi. Kenapa jauh sangat tu Fi? Afi man di kada bagi. Ni mo 10 star nak kata. Natasha dah tidur ke? Ni dia bagi star tadi lah tidur. Yalah ni nak tidur tu good night tu. Selamat malam semua. Terima kasih Tasha. Amni Kairin dan Mio pandai tiba. Oi, no no. Luar Mio dah terkoyak lah ni, kembang sangat. Mio baca je lah, ninja. Apalah salah dia beritahu kat Discord. Dia sakit hidung, Sakit hidung.
Mio gosok kan. Nak Mio sedutkan ke sedung tu. Taip lagi. Apa nak taip lagi? Mio baca lah. Nak minjam baca. Nak bantu baca. Mio. Mio sedut kamu punya hidung nak. Keluar ke ingus. Minjam nak bantu baca. Serius lah nak bantu baca. Wih, superstar. Eh, Awak Six Sense Gaming support pakcik. Ya, terima kasih Six Sense Gaming. Terima kasih Six Sense. Ini macam lagu. Juta na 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 menjadi. Kalau saya jual air laku juga. Ha? Ami, kalau saya jual air laku juga ni. Laku lah. Ami jual apa pun laku. Ami kan encim. Eci. Ami encim cok. Miao pro player. Miao pro player tu memang tak dinafikan. Semua tiba. Semua fizikis tu tiba. Tiba. Meletup otak. Tolong, Cok. Afi, kamu mesti marah Miao baca komen kamu kan? Baca lah. Tapi tak nak. Apa dia komen apa? Pakcik nanti nak order kutah lah. Okey, kuta apa tu nak order tu? Sorry tu Amir, pakcik tak bagi-bagi lagi copywritingnya. Mana ni juara KS? Alti tu juara KS. Pakcik pakai bila pakcik contohlah pakcik solo kan? Pakcik solo maksudnya pakcik gerak seorang daripada base. Pakcik tak tahu enemy kat mana, pakcik tekan je alti tu. Oh, nanti dia cari orang ni. Nanti kalau orang dekat, dia akan jumpa. So, pakcik tak matilah kalau kena ambush. Oh, contohnya macam Gwyn ke apa kan? Mio Gaming Army, cok. Mio Gaming Army, cok. Kat situ. Bahaya ni. Lepas tu, alti tu untuk orang yang dah lari. Bukannya tengah attack pakcik ke yang dah lari. Baik. Kalau begitu pakcik akan pakcik akan menjadi Leslie, pakar Leslie depan ni miau. Sedap bagi Leslie, sakit. Sedap. Macam mana sedapnya tu? Sedap tambah sakit. Ha? Afi, ninja dah beritahu mama nanti ninja order ninja lebih suka biru tua punya kota. Seriously? Ada stok tak ambil. Oh. Kamu pergi buka live balik, kenapa ninja? Tapi kalau pakcik pakai masmur sebenarnya pakcik tak boleh berhenti daripada menembak. Oh, dia tangan dia laju macam tu je. Maksud Mio, pakcik kena sentiasa farm. Kena tembak, boleh tembak. Baik. Pergi kat jungle tembak. Lepas tu habis lagi tembak lagi. Sebab Leslie pun hero yang laju nak roaming. Saja ninja tak boleh cakap my brother was sleeping. Pelik ninja. Tu sebenarnya tadi tu silap. Pakcik alti masuk orang tengah war. Habis tu tak boleh ke Miao? Bukan tak boleh, macam sepatutnya orang tu boleh mati dengan basic attack. Oh betul lah pakcik, kenapa? Pakcik bilang. Tekan skill 1 Hayabusa tak boleh bunuh pakcik, hilang. Terbaik lah Miao. Dia jadi pening. Dia pandai pening, dia kata mana ni? Pakcik ni hilang pula. Itulah dia. Masa orang tengah war jangan sesekali buka alti. Kenapa cok? Sebab basic attack tu tak kuat pun. Baik. Sama lagi passive dia dekat basic attack. Pakcik nampak tak yang atas nyawa region tu ada warna pink tu? Pelik-pelik ninja ni. Kenapa pelik-pelik ninja pula?
Kenapa ninja pelik? Pakcik, so pakcik nampak tak atas nyawa region tu ada warna pink, pistol pink tu? Nampak. Haa, itu passive dia. Kalau penuh, basic attack pakcik akan lagi sakit. Fuh, macam tu eh? Sebab tu pakcik kena spam basic attack. Marksman ni tak kisah apa pun, marksman pun basic attack dia sakit. Jolly clean. Balik cok. Kita tak payah balik ya. Ada lilis kau orang ada jap. Balik cok. Balik kampung. Apa yang buy tu? Miao, pakcik mengekalkan rekod tak ada mati lagi miao. Sebab dah simpan skill satu ni, dia cepat. Lepas tu weh, siapa tu cok? Memanglah Leslie ni hero yang senang dan sakit. Saya hanya buat yang boleh lagi juga. Saya di video menghantarkan link Discord. Pakcik akan menang. Pin serius ah. Baru nak cakap serius ah. Boleh cakap. Kenapa sama? Itulah, kata serius lah. Sikit lagi pakcik cakap lah. Serius lah. Serius lah. Thank you. Pakcik kalah saya bogil. Haa? Pakcik kalah saya bogil. Dia lari miau, pakcik tekan ulti boleh miau? Lain macam. Dah ada lari pakcik tekan ulti. Yang ulti macam tadi tu betul. Tunggu nak raya boleh pakcik nak buat ayat tu. Ayat tu. Ayat apa cok? Tak. Tak tahu dah. Ramai typo ni. Ayat tu ayat. Nak raya boleh lah pakcik nak buat ayat tu. Okey. Okey, baru je cakap. Ya ke? Macam mana ninja tahu pakcik nak cakap apa? Ninja ni bagus ah. Saya 10 saat dah 10 saat ke depan. Habis kalau miau berapa saat ke depan? Unlimited. Pakcik coklat saya merajuk. Serius lah. Eh, jangan pakcik. Awak bogil tak apa, jangan pakcik yang bogil. Mak ai. Kenapa lah cok? Tak tahu. Mio okay. Sikit lagi ni buat bagi kari ni. Macam tu Miam. Nampak Miam. Baca ulti. Tak boleh tekan sebab pakcik kena pin. Lepas tu ni stand sebab tadi pakcik basic attack je dulu. Kalau keadaan pakcik yang tak boleh kejar. Alamak, dia nampak pakcik nak balik. Kuaci nampak pakcik nak balik. Bunuh kambing, bunuh. Aduh. Masuk miau pakcik. Pakcik guna basic attack. Selagi pakcik boleh kejar. Kalau pakcik betul-betul tak boleh kejar baru ulti. Oh macam tu. Jangan kalau kita kejar dulu. Wah, pakcik berjaya. Kalau boleh kejar tu jalah. Weh, pakcik tak dapat coklat lagi lah. Pakcik saya nak hisap pakcik. Pakcik ninja nak yang pasal kecil. Pakcik pasal saya maju. Mana ada coklat? Haris Putra. Nah, saya Haris Putra. Mari peluk. 20 star. Ya Allah, terima kasih, terima kasih. Tadi ada orang bagi star kan? Lupa nak ni. Pakcik. Sekejap. Ya. Saya dah install pakcik. Tak nak pakai saya klub dah. Tanda tanah lah pakcik. Ya, kejap. Pakcik, ninja kan ni. Awang, terima kasih. Awang Izafril. Awang Izafril, terima kasih. Awang Izafril. Amir Termizi nak join satu custom. Jomlah.
Sayur pakcik terus keluar. Macam biasa lah pakcik, pasal yang lain. Luis terpaksa keluar dan Maggi Curry dimasukkan ke sebelasan pakcik. Tahniah diucapkan kepada Maggi Curry kerana Hayabusha-nya. Eh sekarang ni kan kuaci Maggi Curry. Maggi Curry dah paling padu cok dengan kuaci. Kuaci tak dapat MVP dah sekarang, miau. Capek, Raiden, Kambing dan Maggi akan dibawa masuk. Amat temizi. Macam nak join? Masuk dalam guru ID tu nampak? 218274. Kena pasang. Kalau Mia Yomi, pakcik dah tahu belum umur saya? Umur kamu 41 tadi ke 49? Kena. 12 tahun. 49 masa tadi. 49. Muda 49 pakcik. Bayi-bayi anak apa ni? Bayi-bayi. Pakcik, jadi bayi-bayi cucu pakcik. Eh betul ke ni? Raiden, Capek, Maggi Curry dengan Kambing. Kuaci nampaknya tidak berjaya dalam. Kuaci sekarang dah teruk performance dia.